Assalamualaikum. Waalaikumsalam Apa salam. hari ini? Alhamdulillah, sihat ah. Alhamdulillah. Sudah sarapan? Sudah tadi. Sudah. Jadi bersama dengan beliau Mahira kami boleh diperkenalkan. Ya, bersama dengan uh, nakib iaitu Nur Nisa Zahirah binti Haji Muhammad mm -hmm. Rizal merupakan pemain gendang labik Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sihat? Sihat ya. Alhamdulillah. Ni mesra dipanggil Nisa. Nisa dan yang sebelah dipanggil Nakib. Nakib, Nakib, nakib dan Nisa. Jadi daripada sampai pagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada dua-duanya. Berjanji kan ni pakai biru? Adalah. Nah, kebetulan dengan pakai Biru kan. <laughs> <laughs> don, don lah. Alhamdulillah. Jadi terima kasih kerana datang ke Rampai Pagi. Menyerikan lagi Rampai Pagi hari ini. Rampai Pagi agak eksklusif lah kan. Berbeza hari mm -hmm. ini. Ceria dengan iringan muzik dan juga nyanyian tadi dari pelajar-pelajar kita ni. Yeah. Tapi sebelum kita ni berbincang dengan lebih lanjut lagi penglibatan kedua narasumber kita ni hari ini. Uh, melibatkan diri selain pada belajar dan juga melibatkan dalam kegiatan ECA. Mm. Ya, terutama dalam permainan guling tangan. Mungkin bolehlah diberikan peluang sebagai pembukaan muka mah ini untuk memberikan sedikit pengenalan Mungkin ada yang menyaksikan macam pernah lihatnya, tapi di mana? Ah. <laughs> Okey, kita boleh mulakan dulu dengan uh, Nakib Silakan Nakib okay. Nama saya Muhammad Nakib Ahwazi bin Muhammad Ali Khairi Saya pemain guling tangan mm -hmm. Saya juga alumni UTB Tahun ini graduate lah mm -hmm. dalam Mechanical Engineering mm -hmm. uh, Sudah lamalah jual main guling tangan ini, start 2016, 2016. Oh. Mm -hmm. Dan yang sebelah daripada Nisa sendiri macam mana? Assalamualaikum selamat pagi. Saya Nisa Zahira binti Haji Muhammad Zafizal dan pemain gendang labik dari kelab Gulintangan UTV dan dari sekolah uh, School of Applied Sciences and Mathematics mengambil Applied Mathematics and Economics. Uh -huh. Ah, jadi memainkan instrumen gendang, gendang labik. labik. Mm. Nanti, ya? Mm -hmm. uh, jadi kita beralih kepada Nakib juga. Hmm. Mungkin dapat berkongsi berkenaan dengan guling tangan ini? apa jenis guling tangan yang mungkin Nakib mainkan atau dapat dikongsikan bersama penonton kita? Mm. Jenis guling tangan. Mm. Kalau jenis jenis guling tangan itu, endang guling tangan itu lah saja. Ia ya, macam mana tu guling tangan ni? Kurang lebih macam piano lah. Kira sama tu. Dulu pun aku belajar dari piano. Mm. Oh. Macam kan di sekolah tu limited time nya kan? Mm. Macam kadang-kadang dua jam saja belajar di sekolah. Apa mm. satu di rumah boleh practice lah dari telefon pun boleh tu download saja app piano mm -hmm. ke apa mm -hmm. sajalah dan pasal tu sama kan dan boleh practice lah di sana mm -hmm. macam mm -hmm. itulah jadi berapa lama saya nak keep, uh, mengikuti bermain. Ataupun belajar mm -hmm. ataupun bermain guling tangan guling tangan pada tahun 2016 lah mm -hmm. semasa tu saya Awal-awal anda -awal, pun tahu apa guling tangan ini kan. Mm -hmm. Mm -hmm. Macam melihat arah majlis-majlis orang kahwin apa. Yeah. Uh, sekali di sana pun Uh, masa sekolah tu mm -hmm. kena ajarkanlah dalam subjek MIB mm -hmm. kena ada kan tu dalam tu kena bagi kena ajarkanlah uh, alat-alat muzik tradisional Brunei mm -hmm. dan pada masa itu juga kami kena bawalah arah satu bilik yang terdapat semua set guling tangan ni mm -hmm. mm -hmm. di sana uh, kami diberitahu lah macam ani guling tangannya ani kidang labek mm -hmm. ani canang tiga gong dan sebagainya lah ha di sana pun kami pun mencubalah mm -hmm. guling tangan itu dan juga saat sana timbul tah rasa minat ini untuk kan belajar lagi mendalam lah pasal guling tangan ini. Hmm, hmm kebetulan lagi minat bermain piano ah. Jadi sesuai lah dengan hmm. uh, bermain guling tangan tersebut. Hmm. Hmm. Jadi uh. Ya. nakib bermula pada tahun 2016. 2016. Kalau Nisa sendiri, uh, bila sejak timbul minat untuk hmm. bermain ataupun terlibat Gendang. dalam apa bermain uh, muzik, terutamanya dalam pasukan guling tangan? Hmm. Kalau tu um, di luar klub guling tangan ini benarnya uh, saya enang minat mendengar muzik lah. Mm. Saya so, kira kan mm -hmm. uh, saya so kira kan kalau masa masuk ITB uh, uh, saya lihat lah orang main guling tangan, and then macam ada terasa untuk kan main juga. So, mm -hmm. uh, I joined in the Gulin Tangan Club. Yeah, itu, I started with Gandang Labik, and then mm -hmm. eventually I also started to learn Guling tangan juga. Hmm. Jadi hmm. kalau dalam guling ya, ya. tangan, mungkin ada yang menyaksikan hari ini kan adik-adik kita ni, uh, mungkin kalau uh, kebanyakan orang kita ni ya, mengen ya, mengenali guling tangan sahaja yang di depan itu kan yang hmm. dimainkan oleh Nakib tadi kan, Aha. rasanya mungkin ada lagi kan. yang Instrumen-instrumen yang lain. Instrumen-instrumen yang lain. Uh, uh. Jadi apa di antara instrumen-instrumen hmm. yang selalunya dilibatkan dalam permainan guling tangan, persamaan guling tangan ini Nisa? Hmm uh, guling itu bukan saja sekadar merujuk kepada ia punya alat atau saja, tapi hmm. ianya juga merangkumi keseluruhan muzik tradisional Brunei itu. So kirakan ia terdiri daripada beberapa alat seperti gendang labik, hmm. canang, tawak-tawak uh, sama gong, dan masing-masing itu ada peranannya tu untuk hmm. uh, untuk mengiringilah bunyi guling tangan itu untuk mengenhance catupinnya. Oh. Ah. So uh, guling tangan sepenuhnya dipanggilkan orkestra guling tangan. Orkestra guling tangan. Hmm. Dipanggil orkestra guling tangan. Hmm. Uh -huh. oh. Jadi, dapat uh juga -huh. ya, Mahira kan? Yeah. Tadi dapat juga kita saksikan ada gitar dan sebagainya. Hmm. Kalau dari segi uh, aslinya yang betul-betul guling -betul tangan, uh -huh. adakah juga instrumen tersebut uh, memang ada ataupun difusionkan dengan alat-alat baru dan baru. sebagainya? Uh, selalunya... Uh, misal. Selalunya kena fusion with modern Uh, Instrumen lah hmm. yeah, juga, ya untuk mengenhance bunyi gulintangan hmm, hmm, -hmm. Jadi sesuai dengan yeah. perkembangan masa ni lah ya. Hmm. Jadi digabungkan dua uh, gabungan lagu itu. Kalau daripada Nakif sendiri, apa jenis jenis lagu gulintangan yang sering dimainkan atau? Uh -huh. Kalau dalam gulintangan ini uh -huh. uh, terdapat beberapa jenis lagu lah yang biasanya dimainkan mengikut majlis-majlis. Hmm. Ah. Secara umumnya lagu-lagu ini. Uh, boleh dibagikan kepada tiga kategori lah. Mm -hmm. Yang pertama lagu Irama guling Tangan, mm -hmm. yang juga dikenali sebagai lagu wajib. Mm -hmm. lagu, lagu ini adalah lagu-lagu tradisi yang khususnya diciptakan untuk guling tangan sahaja, mm -hmm. dan lazimnya dimainkan dalam acara rasmi istiadat diraja serta mm -hmm. pembukaan majlis yang ada tetamu kehormat lah. Mm -hmm. Lagu-lagunya -lagu macam Kudidi, mm -hmm. Gabongkok, Ayasan, Raja Lalu ah. dan sebagainya lah. Ada mm. lagi banyak. Seimbun ni barangkali juga. Ah, indah. tu sekarang. <laughs> Sabar. <laughs> Lagu-lagu ini biasanya dimainkan uh, macam kalau orang kan belajar. Hmm. Pasal inilah lagu yang basic-basic kan. Hmm. Ya, pasal hmm. ini menunjukkan struktur dan gaya tradisi Brunei yang sebenar. Hmm. Ya, yeah. mm -hmm. yeah, alhamdulillah. <laughs> Jadi kalau kita boleh tahu Nakib, um, bila kelab guling tangan ini mula aktif dan kalau kita boleh tahu juga berapa orang ahli, ahli. keseluruhannya ni. Setakat anilah. Oh, setakat ini. Aha. Kalau sebenarnya kelab guling tangan di UTB ni sudah lama lah wujud lah. sebelum hmm. kami mas sebelum kami menuntut di sana pun sudah sudah ada. Hmm, sudah ada. Hmm. Sudah ada okay. Namun apabila berlakunya wabak COVID-19 itu kan semua aktiviti termasuk CCA apa tu semua dihentikan ba. Oh. Pada masa itu, ramai lah jual sini-sini yang sebelum ini berhenti yang sudah tamat pengajian atau ba. Hmm, hmm, mm, mm. Dan tidak lagi ramai yang orang tahu main guling tangan itu kan. Yeah, yeah. Ha, jadinya yeah. ataupun satu Faktor utamalah yang menyebabkan Kelab Anik hampir tidak aktif sama sekali. Hmm. Tapi Alhamdulillah pada hujung tahun 2022, hmm. kami diberikan kesempatan untuk menyertai pertandingan guling tangan hmm. sebenar Piala Chancellor. Dari situlah titik permulaan Kelab Anik hmm. diaktifkan lah. Pada waktu itu, saya bersama rakan saya Rashidi yang main tamburan tadi, uh -huh. <laughs> berusaha mencari pelajar-pelajar yang berminat hmm. dan turut serta dalam pertandingan Anik. Hmm. Walaupun masa latihan kami itu kurang daripada sebulan, mm. Alhamdulillah kami berjaya mendapat tempat kedua lah dalam mm. pertandingan tersebut. Mm. Mm. Pencapaian ini sangat memberi semangat kepada kami untuk menghidupkan semula lah kelab goreng tangan ini yeah. dalam lebih serius lah. Sejak peristiwa itu, kelab ini mula aktif kembali dan banyak terlibat dalam acara-acara rasmi UTB lah, mm. macam acara pesta konvo, majlis Convocation, sambutan hari raya dan banyak lagi. Mm -hmm. Mm -hmm. Kehadiran kelab guling tangan ini bukan saja memeriahkan suasana malah memberikan pendedahan baru kepada tentang kepada pelajar tentang warisan muzik tradisional Brunei. Mm -hmm. Mm -hmm. Alhamdulillah memang tempat sekali Kan mahirah kalau dengan adanya muzik pasti meriahkan, mana sama dah juga di rampai pagi hari ini. Dan kami ya. percaya, kan, kalau tadi bercakap mengenai dengan orkestra guling tangan yang Nisa kongsikan tadi, um, untuk menyatukan ke semua ahli, ahli uh, bukan hanya datang dalam jemputan-jemputan uh, yang tertentu ataupun uh, mungkin juga kalau kita lihat dari segi melakukan persembahan ada sedikit latihan yang diperlukan ini siap hmm. dan kami juga mengetahui masing-masing ahli ini merupakan pelajar ya, pelajar di peringkat universiti ya. mem memang mempunyai uh, tekanan uh, dari segi uh, pembelajaran, pembelajaran. assignments dan sebagainya hmm. due date dan sebagainya jadi selain daripada itu kami wish kami rasa memang merupakan satu cabaranlah hmm. selain daripada itu mungkin ada ada lagi cabaran-cabaran yang yang lain ini barang Nisa, hmm. kalau boleh dikongsikan dan bagaimana Nisa dan juga rakan-rakan mengatasi cabaran tersebut. Okay, so cabaran utama yang kami selalu hadapi lah dalam gulintang, kelab gulintangan ialah hmm. dalam UTB, jumlah pemain yang kurang, hmm. terutamanya pemain gulintangan itu dan instrumen lain yang mengiringi gulintangan. Hmm. Ramai orang tidak ada insentif atau keyakinan untuk mempelajari alat ini kerana ada mindset yang hanya orang handal ada asas atau yang sudah main hanya hmm. boleh main hmm. boleh join itu. Tapi padahal sebenarnya indah uh, seni gulintangan ini seben, sebenarnya semakin pudar. Jadi mengharapkan orang yang sudah pandai semata-mata uh, itu indah realistik. And kadang-kadang juga... Kelab Buli Tangan ada, tapi indah aktif, dan hmm. kadang-kadang considered to be dormant lah dikatakan. Hmm. Walaupun ada beberapa pemain yang pandai, tetapi kalau ahli-ahli kelab indah berkumpul, indah berlatih hmm. bersama, silaturahim dorang pun indah kuat. Hmm. So akhirnya kelab pun menjadi kurang aktif. Betul. Hmm. So untuk mengatasinya, kami di Kelab Buli Tangan UTP setiap tahun semasa pengambilan intake baru, kami membuka ruang kepada semua, uh, termasuk yang betul-betul bermula dari zero. Hmm. So kami juga mengadakan latihan setiap minggu uh, untuk mengeratkan hubungan sesama ahli dan memastikan suasana kelab ini inklusif supaya lebih ramai berani mencuba dan mahu meneruskan tradisi gulintangan ini. Mm -hmm. so, mm -hmm. Saya cukup yeah. tertarik tadi ada Nisa mengungsikan dibukakan kepada semua pelajar-pelajar kan walaupun mempunyai pengetahuan yang dikatakan kosong barangkali ya hmm. mengenai dengan apa permainan guling tangan jadi do you think for both of you lah soalan berikutnya kan siapa saja boleh menjawab adakah uh, apa uh, narasumber kita merasakan yang skills ini kan, Uh, dapat dilatih dapat dipelajari ataupun memang naturally born as as a musician Mempunyai macam mana Dato, dan berapa ramai rasanya macam saya sendiri pernah mencuba <laughs> bermain guling tangan uh, bukan di Brunei tapi semasa menuntut di luar negara <laughs> yeah, mahir yeah, yeah, yeah. uh, mencuba syok jo tapi agak sukar su susah. Su susah sebenarnya ah bukan mudah sebenarnya ni? kan hmm. kalau daripada pengalaman daripada Nakib sendiri secara ringkasnya kalau bagi saya saya pun dulu memang kepayahanlah hmm. hmm. memang hmm. tapi sudah macam balik balik main itu kan macam terbiasa wah macam hafal sudah di mana kan dia apa sahaja macam macam <laughs> <pengampas> tu mengikut alunan Natu Baha. suka mengampas. Jangan sampai. Uh, <laughs> mungkin, <laughs> mungkin drum pun suka berangkali ni? Uh, Indah pun yang pandai main drum. ah uh, uh, jadi tapi sama lah kan main ampas tu. Oh, sama pun. pula. <laughs> mungkin, mungkinlah lah kan. Sesuatu yang boleh cuba. Betul. Uh, kalau ya. daripada hmm. Nisa sendiri bagaimana? Hmm. Uh, dari Secara ringkas. Hmm. Dari saya kira kan macam ada insentif lah untuk memain dari dulu sudah. Mm -hmm. pasal masa uh, masa dari kecil sudah, uh, I was surrounded by ano traditional music sama ano mendengar lagu tradisional tu. Kadang-kadang masa dambit, mama malah menyanyikan lagu adai-adai uh, mm -hmm. Tertangkap lah cerita. Mm -hmm. Tapi kalau dalam uh, UTV, uh, selain daripada Komiti Kelab UTV, saya hmm. juga memegang jawatan sebagai Ketua Ekskor Kebudayaan ha, MPP UTV. Uh -huh. So, bagi saya, untuk menjadi se -se seorang ketua yang baik, kita perlu memahami secara dalam lagi um, uh, tentang orang-orang kita jaga. So, hmm. ya yeah, begitulah. Hmm. Mm -hmm. Ya, Alhamdulillah. Ya. Jadi itu dia ya. Kita cakap ribuan terima kasih kepada dua orang narasumber kita dan juga dua ahli kelab guling tangan mm -hmm. daripada Universiti Teknologi Brunei bersama dengan Muhammad Nakib Ahwazi bin mm -hmm. Muhammad Al-Khairi, pemain guling tangan. Terima kasih ya Naqib. Okay, dan sama juga sama. Nurnisa Zahira binti Haji Muhammad Zafrizal, merupakan pemain gendang labek. Terima kasih sekali lagi Terima kasih kedua-duanya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.